ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Amma ba'du. Kita sambung tajuk perbincangan kita, iaitu berkenaan dengan at-tawakkul, bertawakal kepada Allah Subhanahu wa taala. Di sisi sebahagian al-arifin seperti al-Imam Al-Ghazali, Imam Ibn Ajibah rahimahumallahu taala menyatakan tawakal itu ataupun tawakkul itu ada 3 tahap. Tahap yang pertama yang paling rendah, an takuna ma'allahi ta'ala kal muwakkil ma'al wakil syafiqil mulatif. Keadaan kamu beserta Allah Ta'ala seperti pemberi wakil kepada wakil yang bersifat belas kasihan, yang bersifat lemah lembut. Keadaan yang kedua, an takuna ma'allahi ta'ala kat-tifli ma'a ummihi la yarji'u fi jami'i umurihi illa ilaiha. Keadaan kamu bersama Allah seperti seorang bayi bersama ibunya. Ia tidak kembali dalam semua perkaranya, melainkan ia tidak rujuk semua perkara melainkan kepada ibunya. Sementara keadaan yang ketiga, yang paling tinggi, an takuna ma'allahi ta'ala kal maridhi baina yaday tabib. Bahawasanya keadaan kamu bersama Allah seperti seorang pesakit di hadapan doktornya. Itu satu kenyataan. Ada sebahagian kitab yang lain dia kata kal mayyit baina yaday al-ghasil, seperti mayat di hadapan orang yang memandikan mayatnya. Inilah 3 tahap tawakul yang dibahagikan oleh para ulama. Kalau kita jenis yang pertama, kita berpegang kepada, kita menyerahkan, mewakilkan kepada seseorang untuk melakukan sesuatu tugas, maka kita masih boleh seperti masih ada habuan untuk diri kita, untuk kita memilih. Kita wakil kepada kawan kita pergi ke kedai untuk membeli barang. Kita kata pergi beli barang sekian. Tiba-tiba kawan beli berlainan dengan yang kita pilih, maka kita suruh kawan kita pergi tukar yang lain. Saya nak barang yang kedua kerana berbeza dengan apa yang saya nak. Saya wakil daripada kamu beli kopi cap sekian, kamu beli cap sekian, saya tak mau, saya dah pergi tukar. Kita, kerana wakil itu boleh kita arahkan menurut pilihan kita. Setelah kita mewakilkan kepadanya, pilihannya tidak seperti kehendak kita. Sementara yang kedua, seperti katifli ma'a ummi, seperti seorang bayi, seorang kanak-kanak bersama ibunya. Dia biasanya kembali kepada ibunya, berhajat kepada ibunya, bergantung kepada ibunya ketika berhajat. Yang pertama tadi kepada wakil, kadang-kadang dia boleh menuduh wakilnya melakukan berlain dengan kehendak dia. Mungkin wakilnya jujur ataupun tidak di dalam melaksanakan tugas dia. Kalau wakil, dia boleh tuduh. Yang kedua, seorang bayi kanak-kanak bergantung dengan ibunya ketika berhajat. Sementara yang ketiga, falattiham wala ta'alluq li'annahu fanin an nafsih yanzuru kulla sa'atin ma yaf'allahu bih. Tidak ada tuduhan, tidak ada gantungan ketika berhajat, bahkan dia fana daripada dirinya. Dia melihat kepada setiap saat kepada apa yang Allah lakukan terhadap dirinya. Ini disebut oleh Imam Ibn Ajibah dalam kitabnya Mi'rajut Tashawuf. Jadi yang kedua, masih ada pilihan kepada kanak-kanak itu. Dia minta kepada ibunya gula-gula yang lain, ibunya bagi makanan yang lain.
maka dia masih boleh minta kepada ibunya untuk memilih yang kedua. Sementara yang ketiga, sekal mayyit bayna yadayil mughassil, seperti mayat di hadapan orang yang memandikan mayat. Dia tidak akan komplain, dia tidak akan tolak, bahkan dia berserah 100% apa yang dilakukan oleh pemandi mayat itu. Begitu juga seorang doktor, dia serah 100% apa yang nak dirawat, bagaimana cara rawatan doktor untuk membantu bagi menyembuhkan sakitnya, dan bagaimana perbuatan tukang mandi mayat untuk menyelesaikan mandi mayatnya. Jadi yang paling tinggi jenis yang ketiga. Jadi ada orang yang tawakal seperti tawakkalul mu'minun wa ma lana alla natawakkala 'ala Allah. Tawakal surah Ibrahim ayat 11 dan 12. Jadi para rasul bersifat wa 'ala Allah falyatawakkalul mutawakkilun. Mereka berserah kepada Allah di dalam menghadapi manusia yang melampau dalam mereka menyeru kepada keimanan, dalam menghadapi al-adha, kesakitan yang didatangkan perbuatan mereka. Wasna'il fulka bi'ayunina wa wahyina. Buatlah kapal dengan pengawasan serta kawalan kami dan dengan panduan wahyu kami. Wala tukhatibni fil ladina zalamu innahum mughraqun. Jangan engkau berbicara denganku terhadap orang zalim, sesungguhnya mereka akan tenggelam. Wa yasna'ul fulk wa kullama marra alaihi mala'un min qaumihi sakhiru minhu. Lalu Nabi Nuh buat kapal, setiap kali melintas di sisinya sekumpulan daripada kaumnya, mereka memperolok-olokkan, mempermain-mainkan Nabi Nuh. Qala in taskharu minna fa inna naskharu minkum kama taskharun. Kata Nabi Nuh, jika kamu memperejek-ejekkan kami, sesungguhnya kami akan mengejek kamu seperti mana kamu mengejek kami. Fasawfa ta'lamuna man ya'tihi 'adzabun yukhzihi wa yahillu 'alaihi 'adzabun muqim. Maka kamu semua akan mengetahui siapakah yang datang kepadanya siksa yang menghina dia dan menimpa ke atasnya azab yang berkekalan. Surah Nuh ayat 36 sehingga 39 menceritakan Nabi Nuh tetap melaksanakan perintah Allah dan berserah kepada Allah ketika dia buat kapal di atas darat yang diejek oleh buat kapal di padang pasir. Sana'as safinah fi sahra, buat kapal di padang pasir, dan tapi hatinya wa qalbuhu mutayaqqinun bi nasrillahi lah, hatinya yakin pertolongan Allah akan datang kepadanya, dan dia yakin juga bi annal khaira kullahu fi ta'atillahi azza wa jal. Kebaikan itu pasti akan datang bila seseorang itu terus-menerus mentaati Allah Subhanahu wa taala, walaupun dia tidak tahu sesuatu tentang membuat kapal itu. Wahyu datang daripada Allah, wasna'il fulka bi'ayunina. Buatlah kapal dengan pemerhatian kami, dengan pengawasan kami. Maka natijah daripada itu mendapat pertolongan Allah, di mana kapal itu mengalir. Ketika datangnya banjir, kapal itu berlayar di dalam maujin minal jibal, di dalam ombak seperti gunung, sehingga dia berkata, wa qala irkabu fiha bismillahi majriha wa mursaha inna rabbi laghafurur rahim wa hiya tajri bihim fi maujin kal jibali wa nada nuhun ibnahu wa kana fi ma'zilin ya bunayya irkam ma'ana wa la takum ma'al kafirin. Contoh yang kedua, Sayyidatina Hajar alaihi salatu wassalam radhiyallahu anha, isteri kepada Nabi besar Sayyidina Ibrahim alaihi salatu wassalam. Ia juga merupakan ikutan yang hebat dalam bab tawakul kepada Allah. Allah Ta'ala memerintahkan Nabi Ibrahim AS agar mengeluarkan isterinya Hajar dan anaknya Ismail, liyatrukahuma fi Makkah, untuk Nabi Ibrahim AS meninggalkan mereka berdua di kota suci Mekah. Wabil fi'li, maka imtasala, Nabi Ibrahim melaksanakan perintah Allah Ta'ala dan meninggalkan mereka berdua
bersama mereka berdua satu kantung yang ada buah kurma dan satu bekas minuman, satu botol yang berisi air. Lalu Sayyidatina Hajar berkata, "Ya Ibrahim, aina tadhhabu wa tatrukuna bihadzal wadi alladhi laysa bihi anisun wala syai'?" Wahai Ibrahim, kemana engkau nak pergi? Engkau tinggalkan kami di lembah ini yang tidak ada teman untuk berhibur dan tidak ada sesuatu. Dia berkata beberapa kali, kata Sayyidah Hajar berkata beberapa kali kepada Nabi Ibrahim AS. Nabi Ibrahim tak berpaling kepada isterinya Hajar. Lalu dia bertanya soalan, Allahu amaraka bihaza, adakah Allah yang menyuruh engkau melakukan sebegini? Dia bertanya kali yang terakhir kepada Nabi Ibrahim alaihissalatu wassalam. Jawab Nabi Ibrahim, ya, na'am. Lalu dia berkata, idzan lan yudayyi'ana, kalau begitu Allah tidak akan membiarkan atau menyia-nyiakan kami. Lalu pergilah Nabi Ibrahim alaihissalam meninggalkan istrinya. Kemudian ia berpatah balik sedikit dan membaca doa, Rabbana inni askantu min dhurriyyati biwadin ghairi dhi zar'in 'inda baitikal muharram. Ya Allah, ya Tuhan kami, sesungguhnya aku meletakkan zuriatku, anak cucu cicitku di satu lembah yang tidak ada tanam-tanaman di sisi rumahmu yang mulia, di sisi Baitullahil Muharram. Rabbana liyuqimus salah, ya Allah, ya Tuhan kami, jadikan mereka orang yang mendirikan sembahyang. Faj'al af'idatan minan nasi tahwi ilaihim, maka jadikan hati-hati manusia cenderung kepada mereka, suka kepada mereka. Warzuqhum minats thamarati la'allahum yashkurun, dan kurniakan kepada mereka daripada buah-buahan, mudah-mudahan mereka bersyukur. Surah Ibrahim ayat 37. Jadi kisah tawakal Sayyidah Hajar ketika mendengar suaminya berkata, Allah yang menyuruh aku meletakkan kamu berdua di sini. Dia berkata, kalau begitu Allah tidak akan biarkan kami. Bila Allah suruh kita ikut suruhan Allah, pasti Allah Ta'ala akan menganugerahkan keistimewaan. Akhirnya Sayyidah Hajar yang berulang alik daripada Safa ke Marwah, daripada Marwah ke Safa mencari air 7 kali berulang alik sampai di antara dua tiang hijau sambil berlari, maka dijadikan ibadat oleh Allah Subhanahu wa taala. Sudah cukup 7 kali dia nampak air keluar daripada kaki Nabi Ismail, air Zam-Zam. Jadi menjadi ibadat di situ. Perbuatan Sayyidatina Hajar di Mekah ataupun di Bukit Safa dan Marwah, di Mas'ah, di tempat sa'i. Nabi Ibrahim kata, isteri aku, anak aku, zuriat aku, keturunan aku letak di tempat tidak ada sebarang tanam-tanaman di sisi rumah Allah, Al-Kaabah. Oleh kerana tidak ada makanan, tidak ada minuman, tidak ada rezeki, pasti akan mati. Maka Nabi Ibrahim memerlukan agar Allah Ta'ala hantarkan rezeki kepada anak, isteri dan zuriatnya. Tapi Nabi Ibrahim berdoa sebelum nak minta rezeki, minta akan jadikan mereka orang yang buat ibadat dulu. Rabbana liyuqimus salah, ya Allah, ya Tuhan kami, jadikan mereka orang yang suka mendirikan sembahyang. Kerana ibadat ini punca rezeki. Ibadat ini mengundang dua perkara. Yang pertama, orang suka kat orang buat ibadat. Kalau setelah dia buat ibadat dia berkelakuan baik hasil daripada ibadat yang dilakukan. Yang kedua, al-murah rezeki. Maka setelah jaga ibadat, faj'al af'idatan minan nasi tahwi ilaihim, jadikan hati-hati manusia suka kepada mereka, ingin datang ke tempat mereka, ingin mendampingi mereka, ingin mendapat manfaat daripada kelebihan yang Allah beri kepada mereka. Allah bagi kelebihan kepada Nabi Sayyidina Hajar dengan Nabi Ismail, ada air Zam-Zam. Musafir-musafir yang lalu di situ inginkan air, terpaksa minta kepada mereka. Dan hati manusia cenderung kepada mereka itu berlaku zaman dulu sampai kiamat, sampai sekarang. An-nas tahwi ila Makkah, manusia teringin nak pergi Mekah. Dan
warzuqhum minats thamarat, rezekikan kepada mereka buah-buahan. Minta rezeki yang terakhir. Jadi ulama kata as-salah ataupun al-ibadah miftahul mahabbah war rizq. Ibadat itu anak kunci untuk mendapat kasih sayang Allah, kasih sayang Rasul, kasih sayang manusia, dan anak kunci untuk mendapat rezeki yang murah. Allah sebut dalam surah Maryam, innal ladzina amanu wa 'amilus salihati sayaj'alu lahumur rahmanu wudda. Sesungguhnya orang-orang yang beriman dan beramal saleh, Allah yang Maha Pemurah akan menjadikan bagi mereka itu kasih sayang. Jadi orang yang solatnya cukup, kemudian dia berkelakuan baik seperti dalam solat, maka orang itu akan mengundang hati-hati manusia cenderung dan cinta kepadanya. Maka sambungan ayat menyatakan apabila mereka sudah jaga ibadat, jaga hubungan dengan Allah, faja'al afidatan minan nasi tahwi ilaihim. Jadikan hati-hati orang ramai minat, suka, cinta kepada mereka. Apabila manusia suka, maka sebahagian daripada orang suka akan memberikan sumbangan, bantuan ketika kita perlukan bantuan. Kereta kita rosak, orang yang ramai yang berada sekeliling kita, antara mereka ada yang pandai jadi mekanik, dia perbaik kereta kita. Rumah kita rosak, ada di kalangan orang ramai yang punya kepakaran dalam perbaiki rumah, membina rumah, dia perbaik rumah kita. Duit kita tak ada di kalangan masyarakat yang kaya, bantu kita. Kita memerlukan bantuan di sudut tertentu, ada saja manusia yang akan dihantar oleh Allah tolong kita, kerana kita jadi orang yang liyuqimus salah. Rabbana liyuqimus salah faj'al afidatan minan nasi tahwi ilaihim. Kalau kita jaga sembahyang dan kita berkelakuan baik seperti mana firman Allah dalam surah Al-Ankabut, innas salata tanha 'anil fahsya'i wal munkar, sembahyang itu mencegah daripada perkara keji dan mungkar. Maka orang yang benar-benar sembahyang melahirkan kelakuan yang menjauhi keji dan mungkar, kelakuan yang baik. Bila kita jadi orang baik, afidatan minan nasi tahwi ilaiha, hati-hati manusia, orang ramai akan suka kepada orang yang sedemikian. Bila manusia suka, hajat kita di sudut-sudut tertentu akan dipermudahkan oleh Allah untuk membantu kita. Hajat kita di sudut rezeki, kita duit tak ada orang tolong bagi duit kat kita. Hajat kita di sudut rumah kita rosak, ada orang tolong perbaik rumah kita. Hajat kita di sudut sakit, tubuh badan kita sakit, ada orang tolong bantu berubat kita. Kerana Allah masukkan afidatan minan nasi tahwi ilaihim. Hati-hati orang ramai suka kepada orang yang mendirikan sembahyang. Dan apabila orang ramai suka, di antara yang menyebabkan kita senang hidup, warzuqhum minats thamarat, Allah bagi buah-buahan, Allah murahkan rezeki kita, la'allahum yashkurun, mudah-mudahan mereka bersyukur. Ayat ni menceritakan bahawasanya ibadat itu miftahul rizqi wa miftahul mahabbah. Ibadat itu adalah anak kunci rezeki dan anak kunci kepada mengundang kasih sayang daripada masyarakat. Kisah yang seterusnya, tawakal Nabi Musa alaihi salatu wassalam. Dalam surah Al-Qasas, Allah cerita tentang memberi ilham kepada mak Nabi Musa. Wa auhayna ila ummi Musa an ardi'ih. Kami telah bagi wahyu, yakni bagi ilham kepada emak Nabi Musa, hendaklah kamu menyusu anakmu. Fa idza khifti alaihi, apabila kamu takut kemudaratan menimpa, bahaya menimpa anakmu, yakni disebabkan angkara Fir'aun yang nak membunuh budak-budak kecil lelaki, fa alqihi fil yam, maka hendaklah kamu masukkannya ke dalam laut. Masukkan anak kamu ke dalam peti, dan peti itu dilepaskan di dalam laut. Wala takhafi wala tahzani, dan jangan kamu takut, jangan bimbang, jangan sedih. Inna radduhu ilaiki, sesungguhnya kami akan kembalikan anakmu itu kepada engkau. Waja'iluhu minal mursalin, dan kami akan jadikan
ia termasuk salah seorang rasul yang kami utus. Ayat 7 dalam surah Al-Qasas. Lalu ibunya melakukan apa yang Allah suruh, apa yang Allah ilhamkan kepadanya, kerana dia yakin dengan janji Allah. Anak yang dia letakkan dalam peti, diadarkan di dalam laut, akan dikembalikan oleh Allah kepadanya sebagaimana yang Allah janjikan. Jadi dia mempunyai keyakinan yang tinggi. Lalu dia alqat biwaladiha wa falzati kabidiha fi tayyaril ma'. Dia buangkan anaknya, letakkan anaknya, kekasihnya di dalam air yang mempunyai ombak, tetapi Allah janji nak kembalikan. Kerana ibu kalau dia takut anak dia timpa sesuatu, dia peluk anak dia sayang. Tetapi emak Nabi Musa, Allah bagi ilham, buh dalam sungai. Lalu dia yakin dengan ilham yang Allah berikan itu, dia buat apa yang dilakukan. Dan rabatna ala qalbiha, Allah kuatkan hatinya dengan perasaan sabar dan perasaan tenteram ketika meletakkan anaknya itu. Last sekali Allah kembalikan dia. Ketika Nabi Musa diambil oleh Firaun dan isterinya Asiyah, Nabi Musa nak disusukan, lalu diupah perempuan-perempuan untuk menyusu Nabi Musa. Nabi Musa tak mau. Last sekali kakak Nabi Musa memberitahu, saya kenal seorang perempuan, kalau kamu upah dia mungkin budak ni akan minum susunya. Maka disetujui. Maka mak Nabi Musa datang, lalu diberikan, dan Nabi Musa menyusu susu ibunya yang sebenar. Mak Nabi Musa dapat upah dalam masa yang sama menyusu anak sendiri. Sepatutnya anak sendiri tak dapat upah, tapi Allah Ta'ala takdir Fir'aun tak kenal kata tu mak dia, maka dia makan upah. Dalam masa yang sama dia dapat gaji, dalam masa yang sama dia menyusu anaknya sendiri. Dalam kitab tafsir Imam Suyuti rahimahullah dikatakan, seseorang yang mengajar agama Allah tiba-tiba diberikan wang sagu hati, dia boleh menerima wang itu seperti mana emak Nabi Musa menyusu anaknya sendiri dan dia dapat upah daripada kerjanya itu. Itu disebutkan dalam kitab tersebut. Dan ulama membahaskan tentang hukum menerima upah daripada ajaran yang Quran, ceramah dan sebagainya yang disampaikan oleh seseorang penceramah. Terdapat dua pendapat beza antara mazhab Hanafi dengan mazhab Jumhur, dibahaskan dalam beberapa kitab. Di antara dalil yang digunakan oleh ulama kita yang membenarkan sedemikian, inna afdala ma akhadtum alaihi ajran kitabullah. Dalam hadis sebut semikian, yang afdal kamu dapat upah apabila kamu menyampaikan kitab Allah. Dan di antara dalil yang digunakan juga kisah Abu Sa'id Al-Khudri radhiyallahu anhu yang membaca surah Al-Fatihah kepada seorang ketua kampung, lalu sembuh dan dia diberi upah dengan lebih daripada 30 ekor kambing, yang diceritakan dalam tafsir surah Al-Fatihah, antaranya dalam tafsir Ibnu Katsir. Jadi mak Nabi Musa dengan tawakalnya yang tinggi, dia mengikut ilham yang Allah berikan. Last sekali dia bertemu dengan anaknya, bahkan dia dapat upah menyusu anaknya. Begitu juga kisah Nabi Musa alaihi salatu wassalam yang mempunyai keyakinan yang tinggi dan tawakal yang tinggi ketika Nabi Musa lari dengan pengikutnya Bani Israel sewaktu dikejar oleh Fir'aun dan tenteranya. Tiba-tiba mereka sampai ke tepi Laut Merah. Mereka dapati di belakang mereka Fir'aun dan tenteranya, di hadapan mereka laut. Ketika itu melihat kepada suasana yang berlaku, tidak ada ruang untuk berlari di tempat mana-mana. Fal bahru amamahum wal aduwwu khalfahum. Di hadapan mereka laut, di belakang mereka musuh. Ketika itu qala ashabu Musa inna lamudrakun, dalam surah Asy-Syu'ara ayat 61. Pengikut Nabi Musa berkata, inna lamudrakun, sesungguhnya kita pasti ditemui, ditangkap dan dibunuh oleh Fir'aun. Kerana kita tak ada jalan lain lah.
Depan kita laut, belakang kita musuh sedang mengejar. Tetapi Nabi Musa alaihi salatu wassalam kana ala thiqatin wa yaqinin wa tawakkulin ala Allah. Nabi Musa mempunyai keyakinan, keyakinan, tawakal yang tinggi kepada Allah. Nabi Musa sambung ayat itu. Qala kalla inna ma'iya rabbi sayahdin. Tak mungkin kita ditangkap. Sesungguhnya bersama aku Tuhan aku, dia akan memberi petunjuk kepada aku. Fa'auhayna ila Musa an idrib bi'asakal bahra. Lalu kami berikan wahyu kepada Nabi Musa agar memukul dengan tongkatmu akan lautan. Fanfataha tariqun najah, maka terbelahlah lautan. Fanfalaqa fakana kullu firqin kattawdil azim, maka terbelahlah lautan, maka setiap belahan itu seperti gunung yang besar. Berlaku mukjizat pada ketika itu, terbelah dua air itu menjadi dua kawasan, sebelah kanan dan kiri. Nabi Musa melintas bersama kaumnya. Apabila selesai mereka sampai di seberang sana, Fir'aun dan tenteranya mengejar dan masuk ke dalam tengah-tengah laut. Allah berfirman, watrukil bahra rahwan innahum mughraqun. Dalam surah Ad-Dukhan, watrukil bahra, biarkan laut itu dalam keadaan tenang, terbelah sedemikian. Innahum jundum mughraqun, sesungguhnya mereka adalah tentera yang akan tenggelam. Dan dalam surah Asy-Syu'ara Allah sebut, wa anjayna Musa wa man ma'ahu ajma'in summa aghraqna al-akharin. Dan kami selamatkan Nabi Musa dan orang yang bersama Nabi Musa keseluruhannya, kemudian kami tenggelamkan orang lain. Itu contoh-contoh tawakul yang ada kepada para Nabi. Contoh tawakul yang ada kepada Nabi besar Muhammad SAW kita akan jumpa di dalam Riyadhus Shalihin ada. Jadi tawakal ini ada yang berbentuk dengan usaha, ada yang berbentuk hatinya berserah sungguh-sungguh. Jadi ada kisah bagaimana Imam Syafi'i dengan Imam Malik berselisih di dalam menjelaskan makna tawakal. Imam Malik kata rezeki itu sesungguhnya rezeki itu tanpa sebab, bahkan dengan sama-sama tawakal yang betul kepada Allah, Allah bagi rezeki kepada manusia. Dalil Imam Malik, "Lau tawakkaltum 'ala Allah la haqqa tawakkulihi la razaqakum kama yarzuqut tayr." Kalau kamu benar-benar bertawakal kepada Allah, pasti Allah bagi rezeki seperti mana Allah bagi rezeki kepada burung. Imam Malik berhenti dekat tu. Imam Syafi'i pegang kena usaha. Kalau Imam Syafi'i baca sampai habis, Imam Malik baca sampai habis, Imam Malik waqaf tentu. Imam Syafi'i pegang hak ujung. Imam Syafi'i kata, kama yarzuqut tayra taghdu khimasan wa taruhu bitana. Keluar di pagi hari perutnya kempes, pulang di petang hari perutnya gemuk, penuh dengan makanan. Jadi Imam Syafi'i berpendapat tawakal mesti berusaha. Imam Malik kata tawakal serah sungguh-sungguh dalam hati, tak usaha pun boleh dapat. Seperti mana dapat makanan kepada sekumpulan burung. Lalu Imam Syafi'i bersedih. Kerana Imam Syafi'i berpendapat la buddalahu minas sa'i, mesti berusaha. Imam Malik kata tak usaha pun kadang-kadang dapat dengan semata-mata tawakul yang sungguh-sungguh yang bersahih. Lalu kerana Imam Malik berhenti tak kama yarzuqut tayr, Imam Syafi'i sambung sampai pakai tafsiran yang hujung, laulal ghudu war rahah lama ruziqat, kata Imam Syafi'i. Kalau dia tidak pergi keluar meninggalkan sarangnya, pasti dia tak akan dapat rezeki. Sedangkan ada kisah burung keluar dan dapat makanan, anaknya duduk di sarang, dia balik bagi makan ke anak dia. Anak dia tak berusaha, ibunya yang berusaha. Ibunya yang cari makan, dapat makanan untuk dua, untuk ibu dan untuk anak. Akhirnya Imam Syafi'i keluar dalam keadaan bersedih memikirkan, lalu bertemu dengan seorang lelaki tua yang sedang memikul satu kantung, satu gundi buah kurma yang amat berat. Lalu kata Imam Syafi'i, ahmilhu anka ya ammah, boleh tak saya tolong bantu untuk angkat barang kurma ini wahai pakcik?
wa hamalahu anhu, dia tolong bawa. Apabila dia bawa sampai ke rumah lelaki tua itu, a'tahu ar-rajulu bid'ata maratin. Lelaki itu memberikan kepada Imam Syafi'i beberapa biji kurma, istihsanan minhu lima fa'alahu ma'ah, kerana menganggap baik perbuatan Imam Syafi'i yang menolongnya. Maka Imam Syafi'i gembira, aku akan isbatkan kepada guruku, aku akan nyatakan kepada guruku bahawasanya rezeki itu datang dengan usaha. Bukti dia, aku dapat kurma dengan aku keluar bekerja membantu lelaki tadi. Falaula anni hamaltuhu anhu ma a'tani. Kalau aku tak tolong bawa kurma, dia tak akan bagi aku kurma ini. Wa asra ila ustazihi Malik wa ma'ahu at-tamarat wa wada'aha baina yadayhi. Dia segera pergi jumpa Imam Malik, bawa buah kurma itu letak depan Imam Malik, dan dia cerita apa yang berlaku. Maka Imam Malik senyum dan mengambil buah kurma itu sebiji, memasukkan dalam mulutnya. Kata Imam Malik, anta sukta ilayya rizqi duna ma ta'abin minni. Engkau buat rezeki kat aku tanpa aku berpenat lelah. Engkau dapat rezeki dengan usaha, aku dapat rezeki dengan tawakal dalam hati. Tak usaha pun aku dapat. Pasal dia tolong bawa. Jadi kisah Imam Syafi'i dengan Imam Malik ini seperti kisah dalam hadis dua beradik yang hidup di zaman Nabi SAW. Seorang pergi bekerja, seorang pergi mengaji kepada Nabi SAW. Dua beradik, abang dia pergi kerja contoh dia, adik dia mengaji. Abang dia dapat gaji, kena bagi dua. Satu untuk aku, satu untuk adik aku. Adik aku tak kerja pun. Dia hanya pergi mengaji kat Rasulullah, bola adik menuntut ilmu. Saya yang kerja. Pergi mengadu kat Rasulullah, ya Rasulullah, adik saya tak bekerja. Saya bekerja, dapat duit kena bagi dua. Maka Nabi SAW bersabda kepada lelaki itu, la'allaka turzaqu bihi. Boleh jadi kamu dapat rezeki yang murah disebabkan bantuan kamu kepada adikmu yang sedang terlibat dengan penuntut ilmu agama Allah Ta'ala. Jadi sumbangan kamu kepada adik kamu menyebabkan di tempat kamu bekerja rezeki kamu dapat senang. Kalau kamu tak bagi ke adik kamu, mungkin rezeki kamu tak sebanyak yang kamu dapat sekarang. Itu mafhum daripada hadis yang Nabi SAW sebut, kamu dapat rezeki jangan fikir kerana kamu pandai cari rezeki di tempat bekerja, tapi kamu dapat rezeki kerana sumbangan kamu kepada orang baik. Jadi si adik tidak bekerja, dapat duit. Abang bekerja, dapat duit. Abang memerlukan kepada al-akhdhu bil asbab, dengan pergi ke tempat bekerja, adik pergi tempat agama, tempat membantu untuk mengkaji ilmu Allah, wahyu Allah. Maka Allah permudahkan rezeki untuk mereka berdua melalui usaha si abang tadi. Jadi kalau kita duduk sini, kita belajar dengan ikhlas, dengan jujur, mungkin Allah murahkan rezeki ibu bapa kita di kampung untuk hantar kepada kita wang kita belanja, disebabkan mereka memberikan duit untuk kita gunakan dalam kebaikan. Hadis Imam Tirmizi menyatakan, man kharaja fi talabil ilmi fahuwa fi sabilillahi hatta yarja'. Barang siapa yang keluar untuk menuntut ilmu, maka ia berada pada jalan Allah Subhanahu wa taala sehingga ia pulang. Kemarin saya bagi tahu, kalau orang itu mempunyai sifat tawakul, salah satu yang boleh dia dapatkan hasil yang besar yang dia dapatkan dan perlu kita dapatkan ialah kasih sayang Allah. Ianya dijanjikan oleh Allah dalam surah Ali Imran ayat 159. Innallaha yuhibbul mutawakkilin. Allah cinta, sesungguhnya Allah cinta kepada orang-orang yang bertawakal. Dalam surah At-Talaq ayat 23 Allah berfirman, wa man yatawakkal 'ala Allahi fahuwa hasbuh. Barang siapa yang bertawakal kepada Allah, cukuplah Allah baginya. Jadi tawakal kepada Allah itu mengundang dalam hati kita as-sakinah wa tuma'ninah, ketenangan jiwa, khususan inda syada'id wal mihan. Lebih khusus lagi ketika kita menghadapi perkara yang berat, ujian yang berat. Sebagai contoh, Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma berkata, hasbunallah wa ni'mal wakil itu telah diucapkan oleh Sayyiduna Ibrahim alaihi salatu wassalam hina ulqiya fin nar, ketika ia dilontar ke dalam api. Wa qalaha Sayyiduna Muhammad sallallahu alaihi wasallam hina qalu inna an-nasa qad jama'u lakum fakhshawhum fazadahum imana
wa qalu hasbunallahu wa ni'mal wakil. Ketika orang berkata kepada mereka, sesungguhnya sekumpulan manusia sedang berhimpun untuk menyerang kamu, maka takutlah kamu kepada mereka. Lalu bertambah keimanan mereka dan mereka berkata, hasbunallahu wa ni'mal wakil. Cukuplah Allah sebagai Tuhan kami dan Allah sebaik-baik tempat kami bertawakal, tempat kami berserah. Jadi disebutkan bahawasanya orang yang bertawakal kepada Allah dengan sebenar-benar tawakal akan redha dengan ketentuan Allah, akan menyerah kepada perbuatan Allah, akan tenang terhadap hukum yang Allah berikan kepada dirinya. Sebahagian ulama lagi menyatakan bahawasanya tawakal itu dituntut sepanjang masa, akan tetapi ada beberapa tempat tertentu yang dituntut kita bertawakal, yang lebih dituntut kita bertawakal. Antaranya ketika kita mengharapkan pertolongan dan kelapangan dalam hidup. Kita harapkan kemenangan. Allah berfirman, in yansurkumullahu fala ghaliba lakum. Jika Allah menolong kamu, tidak ada siapa yang dapat mengalahkan kamu. Wa in yakhdhulukum faman dhalladhi yansurukum min ba'dih. Jika Allah mengecewakan kamu, maka siapakah yang dapat menolong kamu setelah Allah? Wa 'alallahi falyatawakkalul mu'minun. Kepada Allah hendaklah bertawakal oleh dalam surah Ali Imran 160. Ayat ini cerita jika kita menginginkan kemenangan, pertolongan dalam sesuatu aktiviti, peperangan dengan musuh. Musuh kadang kita nampak, kadang kita tak nampak. Yang kita tak nampak nama syaitan, yang kita nampak kadang-kadang nama manusia.